membendung naratif ekstremisme dalam berpolitik bagi mengekalkan keharmonian masyarakat berbilang bangsa di Malaysia. Itu matlamat Himpunan Gerakan Islam Malaysia yang dipelopori 4 NGO. Ia membabitkan Wadah Pencerdasan Umat Malaysia Wadah, Pertubuhan Ikram Malaysia Ikram, Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM dan Pertubuhan Himpunan Lepasan Institusi Pendidikan Malaysia Haluan. Kami NGO-NGO yang bergabung pada hari ini bersedia untuk mengisi program-program keagamaan untuk membantu menerangkan yang dimaksudkan Islam Wasati itu apa, Madani itu apa dalam ruang-ruang masjid, surau dan juga apa juga aktivitinya ada. Sebab kita punya ribuan ahli-ahli yang berkemampuan untuk bicara akan tajuk ini. Sebab bukan Islam ketakutan melihat tren permusuhan sesama umat ini kerana masalah politik. Jadi kerana itu kita mempunyai hubungan yang baik dengan NGO-NGO bukan Islam. Jadi maka kita terbuka untuk pergi ke gereja atau ke mana-mana pun untuk membincangkan soal wasati madani yang bagi kita merupakan suatu perkara yang sangat penting untuk negara kita. Mereka ditemui pemberita selepas program wacana Gerakan Islam, Islam Wasati Membangun Peradaban Ummah di Ibu Negara.